雪州新古毛州级补选即将敲响战鼓，反贪污委员会提醒所有候选人和参选政党务必遵守选举法令，捍卫选举公平性。反贪会也已经在选区设立行动室，提供管道给民众举报补选期间发生的滥权舞弊的行为。BPRM telah menubuhkan seperti biasa bilik gerakan di negeri dan juga di ibu jabat pun kita ada tubuhkan sebagai center information yang kita akan terima nanti dan pegawai-pegawai SPRM telah pun diarahkan untuk memantau perjalanan pilihan raya ini bagi melihat kepada isu-isu rasuah atau salah guna kuasa yang ditimbulkan sepanjang kempen berlangsung nanti.反贪会首席专员丹斯里·阿占巴基今天为吉兰丹反贪会化旺生新办公室举行推介礼后召开记者会表示，任何人如果发现补选期间的贪污贿选等舞弊行为，可以向反贪会举报，包括通过前往反贪会办公室、致电、邮箱或社媒等方式提供情报。他也借机提醒候选人和政党必须遵守2009年反贪会法令以及1954年选举罪行法令，确保选举廉洁有序的进行。新古毛补选将在这个星期六提名，投票日落在5月11号。